Baim? Suka es krim. Makan es krim buat sendiri pakai sudu? Oh, pandainya. Es krim apa tu? Siapa buatkan es krim ni? Khadijah. Oh, Khadijah buatkan? Rasa apa? Rasa apa? Susu lah. Lepas sejuk. Tak nak lah. Mama tak nak. Nanti sudu jangan tak terata ya. Tak kasi cincin balik ya. Oh, Aminah cannot. No. Boleh tak? Tak boleh tak, Kak. Baim, nanti sikit perut. Tak boleh. Kayum nak juga ke Kayum? Kayum. Oh, Kayum. Oh, tengok dia dah. Oh. Ayat ini pun. Terima kasih.